Kuala Kedah, 5 Januari, Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia, Zon Maritim Kuala Kedah berjaya menggagalkan cubaan menyeludup keluar lebih kurang 5 tan daun ketum dan menahan dua lelaki warga tempatan di kedudukan 2.0 Batu Nautika Timur Muara Kuala Kedah pada jam 1.40 pagi semalam. Kejayaan serbuan berikutan maklumat risikan mengenai satu perancangan aktiviti menyeludup daun ketum oleh sindiket dalam skala yang besar dijangka berlaku di sekitar perairan Kuala Kedah. Berikutan itu, bot perkasa 1226 telah diatur gerak ke lokasi berkenaan untuk melakukan serbuan dan mengesan sebuah bot fiber tanpa nombor pendaftaran sedang bergerak keluar menuju muara Kuala Kedah. Daun ketum itu dipercayai cuba diseludup keluar ke negara jiran melalui jalan laut berikutan harga pasaran semasa daun ketum di Thailand telah mencecah lebih RM180 Malaysia sekilogram berbanding pasaran tempatan hanya sekitar RM40 Malaysia sahaja.